A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah ila hadratin Nabi Muhammadin Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ashabil kiram, thumma ila sahibil muallifil kitab. Anna Allah yaftah alaina wa alaikum futuhal arifin wa yufaqqihna wa iyyakum fid din. وعلى من نوى أسلافنا صالح وعلى من نوى شيخنا ومربينا سيد الإمام الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkir wa naf'a wal intifa' wal ifadata wal istifadah wal hathu ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa du'a ila al-huda wa dalalata ala al-khair ibtigha'i wajhillah wa qurbihi wa thawabih. Allahumma rzuqna ya rabbi fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kita dapat berjumpa dalam keadaan sehat wal afiah, dan mudah-mudahan perjumpaan kita ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Para jemaah yang dirahmati Allah, pada minggu yang lalu, pada hari Rabu malam Khamis, telah pun kita sama-sama memulakan pengajian Tauhid Akidah Ahli Sunnah wal Jamaah, dan saya telah pun memulakannya dengan menyentuh dua bab permulaan, iaitu bab yang memperjelaskan tentang istilah ataupun maksud ataupun pengertian Ahli Sunnah wal Jamaah, dan juga pengertian tentang ilmu usuluddin ataupun disebut dengan pokok-pokok agama, ataupun ilmu ini juga dinamakan dengan ilmu kalam, ataupun disebut juga dengan ilmu tauhid, ataupun juga disebut dengan ilmu akidah ataupun ilmu i'tiqad, ya. Dan juga telah pun kita sama-sama memahami berkenaan tentang ahli sunnah wal jamaah, dan dua orang ulama terbesar di dalam ahli sunnah wal jamaah, iaitu Imam Abu Hasan al-Ash'ari dan juga Imam Abu Mansur al-Maturidi, ataupun lebih kenal lagi dengan disebut dengan Asy'ariyah ataupun Maturidiyah. Maka pada minggu ini kita akan masuk lagi satu bab yang memperjelaskan tentang firqah-firqah di dalam agama Islam, ya. Firqah-firqah di dalam agama Islam. Apa itu firqah, para jemaah sekalian? Arti firqah adalah golongan-golongan ataupun puak-puak ataupun kumpulan-kumpulan. Ya. Disebutkan di dalam kitab kita ini, dia iaitu di dalam sejarah agama Islam tercatat ataupun termaktub, ya, ada firqah-firqah di lingkungan umat Islam itu sendiri, yang antara satu dengan yang lainnya ada yang bertentangan fahamannya secara tajam, ya, dan sangat susah untuk disatukan, didamaikan. Ada yang ada lagi boleh bekerjasama, masih boleh lagi bekerjasama, tetapi kebanyakannya susah untuk
susah untuk dijadikan satu, sebab masing-masing mereka mempertahankan pendapat-pendapat mereka sendiri, ya, terutama sekali di dalam segi ilmu pengetahuan, ataupun juga kita boleh sebutkan di dalam bab ilmu usuluddin, ya, ilmu tentang pokok tiang agama. Tetapi di sini barang siapa yang mempelajari ilmu usuluddin, ya, ilmu tentang ilmu tauhid ini, maka dia akan jumpa dengan nama-nama puak, nama-nama golongan yang ada di dalam agama Islam, ataupun yang tercatat di dalam sejarah, lebih tepat lagi yang tercatat tertulis di dalam sejarah agama Islam, yang mana di antara puak-puak itu ada namanya puak yang disebut dengan Syiah, ada yang disebut dengan Khawarij, ada yang disebut dengan Mu'tazilah, ada yang disebut dengan Qadariyah. Bukan Qadiriyah. Qadiriyah adalah Sayyidina Syekh Abdul Qadir Jailani, tapi ini Qadariyah. Ada juga disebut dengan Jabariyah, ada juga disebut dengan Sunni, iaitu yang boleh kita faham, iaitu Ahli Sunnah wal Jamaah. Ada juga yang disebut dengan Mujassimah, ada lagi disebut dengan Bahiyah, Ahmadiyah, Wahabiyah, dan lain lagi puak lah para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Banyak pula, ya, macam-macam puak, ya. Maka begitulah dia, ya, dalam sejarah Islam tercatat ini nama puak-puak, golongan-golongan, ataupun apa, boleh kita cakap tim para jemaah sekalian, ya, tim, ya. Baik, diperjelaskan juga di dalam umat umat Islam khususnya yang berpengetahuan agama tidak hairan melihat dan membaca hal ini. Ya, kalau dia umat Islam, dia tak akan bingung. Kalau dia belajar kitab ini, dia belajar ilmu tauhid, dia tak akan bingung dengan nama-nama puak ini. Kerana apa? Nabi SAW telah pun memberikan khabar, berikan berita berkenaan puak-puak ini. Jadi kalau Nabi kasih khabar berita, berarti apa para jemaah sekalian? Sudah tercatat di dalam, berarti sudah ada dari hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma di sinilah ada yang klaim, ya. Di sinilah ada yang klaim yang memperjelaskan ini maksud hadis Nabi ni kita lah. Ya, ada yang bilang maksud hadis Nabi ni begini, puak aku yang betul, yang ini bilang puak ini. Sebab itu tadi awal daripada bab ini telah pun disinggung oleh muallif kitab ini, dan juga disinggung oleh ulama-ulama ahli tauhid, ya, bahawasanya di dalam agama Islam tercatat, apa dia? Tercatat ataupun tertulis memang ada puak-puak, yang mana puak-puak ini apa? Susah sangat untuk nak disatukan. Sebab masing-masing mempertahankan pendapat sendiri, dan masing-masing berpendapat bahawasanya inilah puak, inilah fahaman, inilah golongan, inilah pasukan, ya, yang paling betul. Ya, baik, maka di sini, ya, sebelumnya para jemaah sekalian, ya, kita belajar tauhid ni untuk apa? Saya buka pengajian tauhid kerana apa? Bukan saya nak menyinggung mana-mana puak, bukan saya nak memihak kepada mana-mana puak, tidak. Tapi biar kita ada ilmu pengetahuan tentang tauhid. Biar kita tahu para jemaah sekalian, ya. Biar kita tahu. Begitulah dia diperjelaskan. Baik. Terdapat beberapa hadis-hadis yang berkenaan tentang puak ini. Kalau kita sebut hadis, sudah terang daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, iaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik. Di dalam salah satu hadis yang masyhur para jemaah sekalian, ya, di dalam salah satu hadis yang masyhur ni iaitu hadis yang popular para jemaah sekalian, ya. Hadis ini popular sekali. Kalau kita buka di dalam kitab hadis Imam Nawawi yang memperjelaskan kitab hadis 40 Imam Nawawi pun ada memperjelaskan tentang hadis ini para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ya, ada yang dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam.
Salah satu daripadanya adalah apa? Diperjelaskan, ya, diperjelaskan bahawasanya baginda Nabi SAW bersabda, Nabi SAW bersabda apa? An Abi Najih Al-Arbat bin Sariyah radhiyallahu anhu qala wa'azana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mau'izatan wajilat minhal qulub wa zarafat minhal uyun. Faqulna ya Rasulullah ka'annaha mau'izatu muwaddi' fa'awsina. Qala usikum bitaqwallahi azza wa jal was-sam'i wat-ta'ah wa in ta'ammara 'alaikum 'abdun fa innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan katsira fa 'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir fa 'alaikum bi sunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin al mahdiyyin addu 'alaiha bin nawakhid wa iyyakum wa muhdatsatil umur fa inna kulla bid'atin dalalah. Ya, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abi Daud, ya, dan juga diriwayatkan oleh Imam Tirmizi radhiyallahu an. Ya. Maksud daripada hadis tersebut diperjelaskan dari Abu Najih Al-Irbat bin Sariyah radhiyallahu an. Telah berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyampaikan kepada kami suatu nasihat yang menggetarkan hati dan mencucurkan air mata. Berarti apa? Ini suatu percakapan, suatu nasihat dari Rasulullah yang sangat-sangat penting, sangat-sangat important, yang perlu untuk kita berikan tumpuan dan perhatian yang sungguh-sungguh. Tak boleh main-main. Maksudnya begitu. Ya, maka diperjelaskan, maka kami berkata kepada baginda, wahai Rasulullah, nasihat ini seolah-olah nasihat seorang yang akan memberikan selamat tinggal. Seolah-olah Nabi SAW ni berikan nasihat ni bahawasanya Nabi dah nak ucapkan selamat tinggal. Berarti apa? Seolah-olah Nabi akan meninggalkan kita, Nabi akan wafat. Lantaran itu berilah kami suatu pesanan. Kalau macam gitu Rasulullah, wasiatlah kepada kami, nasihatlah kepada kami, pesanlah kepada kami. Maka Rasulullah pun bersabda apa? Saya berpesan kepada kamu agar senantiasa bertakwa kepada Allah Azza wa Jalla serta tetap menurut perintah dan taat. Itu dia. Satu nasihat Nabi SAW. Agar supaya kita apa? Bertakwa pada Allah Ta'ala, sungguh-sungguh bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan jangan goyang dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan lari daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Jangan cuba-cuba untuk mencari pilihan selain daripada pilihan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sering dalam pengajian-pengajian saya jelaskan apa? Kita ni manusia ni, makhluk ni, ya, tak ada pilihan tau. Kita tak ada choice, para jemaah sekalian. There is no multiple choice. Kita punya choice only one. Satu saja choice kita. Apa kita punya choice? Kita punya choice adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memilih choice tersebut untuk kita. Maka pilihan Allah Ta'ala itulah yang paling tepat, yang paling bagus, maka terima bulat-bulat. Tanpa kita lagi perlu untuk ada keraguan dalam pilihan Allah, tanpa kita lagi perlu untuk bertanya, berungkal, ya, kenapa begini, kenapa begitu. Tak perlu tanya, terima bulat-bulat apa yang telah Allah Subhanahu wa Ta'ala pilihkan buat pilihan kita. Begitulah dia. Ya, begitulah dia. Maka Nabi SAW berpesan agar kita bertakwa pada Allah Subhanahu wa Ta'ala dan tetap menurut perintah dan taat, kendati pun orang yang memerintah kamu itu hanya seorang hamba. Ya, satu disuruh taat pada Allah Ta'ala dan juga taat kepada siapa? Mungkin ada orang yang berkuasa yang ia akan memerintah kita, walaupun orang yang memerintah kita itu adalah seorang hamba.
Maksud hamba di sini para jemaah sekalian, sebab sesiapa saja boleh jadi pemimpin, baik dia orang Islam ataupun orang kafir, tetapi kita disuruh tunduk kepada pemimpin. Maksud tunduk kepada pemimpin itu bagaimana para jemaah sekalian? Selagi pemimpin itu tidak melanggar hukum syariat Allah Ta'ala. Saya kasih contoh para jemaah sekalian. Salah satu contoh dia apa? Ada sebahagian daripada orang-orang memperjelaskan apa? Memperjelaskan tengok kita dekat negeri kita, pemerintahan kita Islam bagus. Okey, no problem. Pemerintahan dekat negeri awak pula macam mana? Oh, negeri kita bukan pemerintahan Islam. Kita punya undang-undang negara, undang-undang international. Akan tetapi alhamdulillah, syukur kita pada Allah Ta'ala, walaupun negara kita, negara Singapura, dan undang-undangnya bukan undang-undang Islam, undang-undang international, dan pemerintahannya bukan pemerintahan orang Islam, tapi kita orang Islam alhamdulillah dapat beribadah. Belum pernah keluar satu statement pun daripada pemerintah kita yang memperjelaskan apa? Orang Islam dilarang untuk beribadah, dilarang untuk mempraktikkan agama Islam. Tengok, kita boleh sembahyang di dalam rumah kita, kita boleh sembahyang di luar rumah kita, di masjid, alhamdulillah. Sebelum terjadi Covid, banyak sekali majlis-majlis taklim. Ada majlis maulud, ada majlis zikir, ada majlis kelas belajar agama, baik itu di masjid ataupun di rumah-rumah orang, alhamdulillah. Maka kalau begitu perlu untuk kita taat kepada pemerintah. Tu dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada orang, alamak susahlah hidup kat Singapura, itu mahal, ini mahal, itu mahal, ini mahal. Dah memang undang-undang dunia. Undang-undang dia, apa maksud saya? Dah memang undang-undang yang ditetapkan. Maka perlu untuk kita ikut. Contoh kita dekat Singapura, mana kita boleh buang sampah sembarang-sembarang? Kalau buang sampah sembarang-sembarang, kena saman. Jadi bila dah kena saman, kita nak salahkan siapa? Takkan kita nak salahkan yang orang saman kita? Tak boleh. Sama juga dengan apa? Undang-undang kereta dekat Singapura. Ada undang-undang. Lampu merah tak boleh jalan. Ada sebahagian road tak boleh belok. Ada sebahagian road tak boleh U-turn. Bila kita pergi tempat mana-mana pun, kita mesti park kereta tersebut di tempat parking kereta. Tak boleh kita park sembarang-sembarang. Kena saman. Dan bila kita park kereta kita di tempat parking kereta pun, kita kena tengok, oh ini tempat yang boleh kita park, ini tempat yang tak boleh kita park. Betul tak betul para jemaah sekalian? Sudah ada tanda-tandanya, tapi kita langgar. Salah siapa? Bila kita langgar, tak parking kereta, kena saman. Parking kereta tapi tak parking betul-betul, taruh di tempat kapak sembarang-sembarang, kena saman. Jadi bila kena saman, siapa punya salah? Government ke kita punya salah? Ya, kita punya salah. Jadi dah dijelaskan, double yellow line tak boleh park. Awak park, kena saman, kenapa marah? Begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi begitu, dah dijelaskan, kawasan sini tak boleh merokok. Kalau merokok kena saman. Kawasan ini tak boleh kita buang sampah. Kalau kita buang sampah, kita kena saman. Ada orang jelaskan apa? Oh, dekat Singapura mana boleh kita buat pengajian bising-bising sangat? Tak boleh. Siapa bilang kita tak boleh buat pengajian? Alhamdulillah, kita buat pengajian tak ada apa-apa pun, syukur alhamdulillah. Tapi memang ada undang-undang lah. Undang-undang dia bagaimana? Awak nak buat pengajian, boleh mungkin awak buat kat masjid, awak buat kat rumah awak, tapi ada hadnya lah. Oh, dekat negara lain boleh. Itu negara lain, undang-undang negara lain. Ini negara kita. Begitu juga Nabi SAW mengajarkan kepada kita. Tengok cara Nabi SAW menyebarkan agama Islam. Nabi perintahkan sahabat-sahabat hantar surat kepada raja-raja yang lain, menyatakan bahawasanya Nabi ini adalah utusan Allah. Nabi ini adalah membawa agama Islam. Nabi tak terus okey, kau sahabat pergi negeri ni, serang dia, bunuh dia. Tak. Mesti ada diplomasi para jemaah sekalian. Tak boleh suka-suka. Itu ajaran agama Islam. Tapi sekarang banyak orang bilang,
kena faham kan, ya. Berarti kalau dia ilmu tauhid tak betul tu. Minta maaf pada jemaah sekalian kalau saya terkasar bahasa. Seterusnya Nabi SAW memperjelaskan, sesungguhnya orang yang masih hidup di antara kamu nanti akan menyaksikan berbagai-bagai perselisihan. Fa innahu man ya'ish minkum fasayarah ikhtilafan katsira. Maka sesungguhnya, kata Nabi SAW, dan dalam hadis yang lain pula memperjelaskan, fa innahu man ya'ish minkum min ba'di. Ya, maka sesungguhnya barang siapa di antara kalian yang hidup selepas aku, kata Nabi SAW. Berarti apa? Selepas Nabi wafat, kalaulah ada orang itu hidup selepas Nabi wafat, maka orang itu akan, Nabi lihat, kena faham bahasa Arab. Kena faham bahasa Arab. Nabi jelaskan apa? Fasayara. Maka, itu fa itu rabitatul lil jawab. Sayara, maka kamu akan bakal pasti menyaksikan, bukan tengok. Bukan, ya, bukan lihat, bukan nampak, menyaksikan. Apa beza antara tengok, nampak, lihat, tenung, jeling, menyaksikan? Tengok, ni semua menggunakan mata, tetapi masing-masing ada cara-cara untuk penggunaannya. Nabi jelaskan, fasayara, maka kamu bakal akan pasti. Saya terjemahkan hadis ni kerana apa? Kita mau kita mau, kalau boleh, makna dari apa yang Nabi jelaskan tu betul-betul kita faham. Ya, lebih tepat lagi apa? Kamu bakal menyaksikan dengan mata biji kepala kamu sendiri. Macam itulah maksudnya para jemaah sekalian. Apa dia yang kamu akan dapat menyaksikan? Ikhtilafan kathira, kata Nabi SAW. Ikhtilafan kathira. Ikhtilafan tu apa para jemaah sekalian? Perselisihan. Ya, ikhtilaf, berbeza-beza, berpuak-puak para jemaah sekalian. Ya, bergrup-grup, berkaum-kaum. Itulah ulama jelaskan makna ikhtilafan. Jadi kalau Nabi dah sebut, confirm jadi. Kenapa pula confirm jadi, Ustaz? Apa Nabi suka, Nabi SAW suka huru-hara ke? No, tidak. Bukan Nabi suka huru-hara, tak. Ya, Nabi SAW bersifat apa? Bersifat amanah, bersifat siddiq, bersifat fatanah. Ini sifat para Nabi dan juga sifat Nabi Muhammad SAW. Tapi Nabi memperingatkan pada kita, ingatkan pada kita akan terjadi perpecahan, banyak perpecahan. Perpecahan bagaimana? Bukan perpecahan tentang orang kafir, tidak. Tentang kita ni orang Islam, agama Islam ni akan jadi perpecahan, macam-macam perpecahan. Dan Nabi tambah lagi dalam hadis tu, Nabi jelas apa? Perselisihannya tu, perpecahan itu bagaimana? Kathira, kata Nabi SAW. Banyak sekali. Ya, banyak sekali. Ya, kena ingat para jemaah sekalian, ya. Seram dengar, takut, ya. Ini Nabi SAW telah bersabda, sekarang berapa tahun hijrah? 1442. Berarti Nabi sudah bersabda 1442 tahun yang dulu. Dari dulu Nabi sudah ingatkan. Berarti dari dulu sudah terjadi benda ini. Maka sekarang kalau terjadi perpecahan, tak heran perpecahan tersebut. Tapi bagaimana cara kita nak apa? Kita nak lari daripada perpecahan? Tak boleh lari. Kenapa saya mengatakan tak boleh lari? Sebab pasti ada perpecahan. Cuma, ya, Nabi memberikan kita solution. Nabi memberikan kita makhraj. Nabi memberikan kita jalan keluar. Walaupun ada perpecahan, tetapi kita boleh bersatu. Kita boleh bersatu, tak jadi masalah para jemaah sekalian. Boleh, no problem. Ya, no problem para jemaah sekalian. Awak umpamanya
awak nak keluar rumah, keumpamanya apa? Awak nak pergi sembahyang hari raya. Yang ini pergi sembahyang hari raya, dia nak pakai baju kurta, dia nak pakai baju Punjabi. Yang ini pergi sembahyang raya, dia nak pakai baju Melayu. Yang ini pergi sembahyang hari raya, dia nak pakai kain pelikat dengan baju kurung. Yang ini pergi sembahyang hari raya nak pakai pakaian seperti orang Arab, pakai jubah, pakai gamis, pakai sarban. Yang ini pergi sembahyang hari raya apa? Nak pergi seperti apa? Pakai baju Melayu, pakai seluar, kain pelikat. Ada nak pakai samping. Ya. Tapi itu semua boleh, tak jadi masalah. Sebab tujuan dia satu, nak pergi solat. Jadi datanglah kamu dengan bermacam-macam ragam, bermacam-macam puak sekalipun. Yang penting tujuannya satu, Allah. Okey. Yang tak boleh, nak pergi mana? Saya nak pergi semayang, saya nak pergi masjid. Habis apa? Dia pakai macam mana? Yang ini tak pakai baju. Tak, maaf para jemaah sekalian. Yang ini pakai baju tapi terbuka auratnya. Itu haram, tak boleh. Macam itulah. Ya, sama juga urusan haji ke urusan umrah sama. Tak apalah kita naik ISQ bagus. Tak apalah kita naik apa? Kita naik apa? Kita naik SV bagus. Ya, yang ini naik, yang tak apalah kita naik Emirates bagus. Kita naik Qatar bagus, kita naik Mars bagus. Apa nak naik bagus? Awak tak nak naik kapal terbang, nak naik kapal laut pergi haji pun boleh, tak apa. Ya. Ataupun awak nak jalan kaki pergi haji pun tak apa, boleh, no problem. Yang penting tujuannya apa? Memang awak menunaikan ibadah haji. Okey, settle. Cuma kita tak boleh paksa orang. Tak boleh paksa orang. Tak boleh paksa apa? Awak nak pergi mana? Awak nak pergi masjid. Awak mesti pakai baju Melayu. Awak mesti pakai kain samping. Awak mesti pakai sarban. Tengok sarban awak pakai macam mana. Tak boleh pakai sembarang-sembarang. Awak kena pakai cara Ustaz Hasan. Tengok tingkat-tingkat. La ilaha illallah. Minta maaf pada guru-guru kita. Awak tak pakai gini, masuk neraka. Problem pada jemaah sekalian. Tak boleh. Awak nak pergi mana ni? Saya nak pergi Saya nak pergi masjid lah, saya nak pergi kerja lah. Habis awak pakai apa ni? Memang saya kalau pergi kerja, saya pakai uniform kerja. Tak boleh pakai uniform kerja. Uniform kerja mesti tukar. Awak mesti pakai baju color merah je, color putih saja, color hijau saja, color hitam saja. Tak boleh para jemaah sekalian. Macam gini salah. Tak boleh. Maksudnya begitulah dia. Ya, maksudnya begitulah dia para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi, ya, macam mana kita nak selamat daripada perpecahan ini? Nabi kasih solution para jemaah sekalian. Solution Nabi jelaskan apa? Fa'alaikum bisunnati, kata Nabi SAW. Kalau terjadi perpecahan macam gitu, hendaklah kamu berpegang kuat dengan perjalanan, dengan pengajaran dan fa'alaikum bisunnati. Hendaklah kamu berpegang kuat-kuat dengan apa? Dengan sunnahku. Berpegang teguhlah dengan sunnahku. Berpegang teguh dengan sunnah Nabi SAW tu macam mana para jemaah sekalian? Iaitu banyak para alim ulama jelaskan apa? Back to basic. Back to basic di sini diperjelaskan apa? Ya, ikut apa ajaran asal dari Nabi SAW. Dan Nabi kasih bunga-bunga lagi para jemaah sekalian. Bunga-bunga lagi. Sebab itu kalau kita baca hadis, kasih habis. Jangan baca hadis separuh-separuh. Kasih habis itu hadis. Dan Nabi setelah jelaskan alaikum bisunnati, Nabi kasih solution lagi. Apa? Wa sunnatil khulafa'ur rasyidin al-mahdiin. Ya. Wa sunnatil khulafa'ur rasyidin al-mahdiin. Dan juga sunnah ataupun ajaran, pengajaran, pelajaran dari khulafa'ur rasyidin al-mahdiin. Apa arti al-mahdiin para jemaah yang dirahmati Allah? Al-mahdiin yang boleh menunjukkan kita jalan yang betul kepada Allah. Itu dia para jemaah sekalian. Ya. Kenapa Nabi jelaskan khulafa'ur rasyidin?
dan ulama sepakat memperjelaskan Khulafaur Rasyidin itu adalah 4 orang sahabat yang paling utama yang kita sedia maklum. Yang disebut dengan Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq, Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Sayyidina Uthman bin Affan dan Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum ajma'in. Kenapa Nabi sebutkan demikian para jemaah sekalian? Apa pasal? Sebab mereka lah di antara sahabat-sahabat Nabi SAW yang faham dan tahu dan betul-betul apa? Betul-betul boleh kita katakan apa? Bukan sahabat lain tak perfect. Sahabat lain pun ya, alhamdulillah. Tapi ini 4 orang Nabi dah sebut, maka semua sahabat-sahabat yang lain pun sepakat kalau Nabi dah tak ada, bahan rujuk mereka kepada 4 orang ini. 4 orang ini. Begitu juga mereka 4 orang ini apabila Sayyidina Abu Bakar dilantik. Ketiga-tiga sahabat yang lain semua apa? Menghormati Sayyidina Abu Bakar. Begitu Sayyidina Abu Bakar meninggal, Sayyidina Umar naik jadi khalifah. 2 orang sahabat, Sayyidina Uthman dengan Sayyidina Ali pun apa? Menghormati Sayyidina Umar. Sebab Sayyidina Umar seorang khalifah, pemimpin. Begitu juga Sayyidina Umar bila dah wafat, Sayyidina Uthman naik, Sayyidina Ali pun menghormati. Begitu juga bila Sayyidina Ali naik jadi khalifah, sahabat-sahabat lain pun tunduk hormat. Jadi ini solution para jemaah sekalian. Ini jalan keluar tau. Yang banyak orang jelaskan apa? Tengok. Ya, sahabat je. Jadi apa? Sahabat buat, ya. Jadi sahabat buat, jadi apa? Sahabat pun tak apa? Kebanyakan jelaskan apa? Sahabat tak buat apa-apa yang Nabi sahabat apa tak buat apa-apa yang Nabi tak buat. Kena faham para jemaah sekalian. Kena faham. Di zaman Nabi SAW ada Al-Quran. Ada Al-Quran. Tapi Al-Quran tu berbentuk apa? Berbentuk macam sekarang? Seperti buku? Lagi sekarang canggih, Al-Quran berbentuk application. Macam? Takkan kita nak bilang apa? Oh, ini Quran yang macam buku ni, ini benda tak betul, zaman Nabi tak ada. Buang. Boleh buang? Application Quran, orang yang buat application tu, takkan kita nak hantar di email kita bilang, awak suka-suka buat application Quran, zaman Nabi tak ada tau, memang awak ahli neraka. Ini bunga-bunga yang Nabi dah kasih, yang perlu untuk kita faham. Sebab itu, ya, kalau apa diperjelaskan dalam keterangan hadis ini, para alim ulama hadis memecahkan hadis ini. Maksud pecahkan hadis ini apa? Mereka menjelaskan hadis ini sampailah tercetus dengan yang disebut dengan 4 mazhab. Zaman Nabi kita takkan jumpa para jemaah sekalian. Hatta sampai ke zaman 4 sahabat pun kita takkan jumpa kitab-kitab tafsir seperti sekarang. Sebab zaman Nabi belum terbukukan pun. Tafsir Ibnu Abbas di zaman Nabi pun belum terbukukan pun. Tapi zaman sekarang sudah terbuku tu kitab-kitab tafsir, kitab-kitab hadis, kitab-kitab fikih. Sebab apabila Nabi wafat, sahabat-sahabat wafat, maka zaman berkembang kan? Bila zaman berkembang, begitulah perlu pembaharuan. Maka berkembang, maka timbullah ulama-ulama yang mana apa? Mereka pun menulis kitab, mengarang kitab agar menjadikan satu fahaman yang betul supaya umat Islam tidak kecoh. Ya, supaya umat Islam tidak apa? Tidak ngaur para jemaah sekalian, ya. Tidak apa? Tidak semua aku yang paling betul. No, tak boleh. Tak boleh. Ya, tak boleh. Tengok apa yang dibuatkan oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Apabila Nabi SAW wafat, terjadi suatu peristiwa yang diperangi oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Apa? Orang Islam itu sendiri, orang Islam itu orang Islam. Orang Islam sendiri jelaskan apa? Muhammad dah wafat.
Jadi tak payah lagi kita sembahyang, syariat dah habis. Tak payah zakat. Kenapa kita nak kena kasih orang harta kita? Ini kita punya. Apa yang Muhammad bilang haram semua sekarang dah boleh. Itu di zaman Nabi wafat bila Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah. Terjadi betul. Apa dibuat oleh Sayyidina Abu Bakar? Sayyidina Abu Bakar perang puak ini. Diperang puak ini adalah agar supaya apa? Stop. Jangan buat sesuka hati. Ya, jangan buat sesuka hati. Sebab itu para alim ulama kita, ya, sampai apabila Sayyidina Ali wafat, yang naik jadi khalifah adalah anaknya Sayyidina Ali iaitu Sayyidina Hasan. Ya, beliau pun apa? Naik, ya, banyak perpecahan bila terjadi fitnah di sana sini. Salah satu yang disebut dengan ikhtilafan kathira, perselisihan yang banyak, fitnah. Ya, terjadi fitnah di zaman Sayyidina Uthman. Akhirnya Sayyidina Uthman dibunuh. Sampai sekarang ahli sejarah, ya, ahli sejarah, kalau awak buka kitab sejarah, ya, kalau Sayyidina Umar dibunuh, ada nama orang yang dibunuh. Nama dia Abu Lu'lu'. Sayyidina Umar angkat takbir, Allahu Akbar, pimpin solat subuh, dicocok perutnya Sayyidina Umar berkali-kali, terburai perutnya Sayyidina Umar, meninggal. Sayyidina Uthman sedang baca Quran, dibunuh. Sayyidina Ali juga dibunuh. Sayyidina Hasan pun diracun, dibunuh. Sampai sekarang para alim ulama ada berpendapat apa mereka berpendapat. Ada sebagian ulama jelaskan hadis, ada sebagian ulama jelaskan ini adalah ucapan ulama. Apa mereka jelaskan? Wama jara baina ashabi uskut, katanya. Apa yang terjadi pertelingkahan di antara sahabat-sahabat aku, hendaklah engkau diam. Diperjelaskan demikian, hendaklah engkau diam. Sebab apa? Diam supaya apa? You tak tahu, kalaulah bahasa kasarnya awak tak tahu, dan diam. Lagi satu apa? Itu kejadian kalaupun Sayyidina Uthman katanya Muawiyah yang bunuh, katanya geng Muawiyah yang bunuh, katanya puak ini yang bunuh, katanya Muawiyah datang ke kota Madinah nak selamatkan kota Madinah, katanya tidak, Muawiyah nak serang kota Madinah. Muawiyah tu sahabat Nabi. Ayah Muawiyah, Abu Sufyan, adalah seorang pemimpin kota Mekah sampai waktu Nabi SAW masuk ke kota Mekah. Nabi jelaskan apa? Barang siapa yang ada di rumah masing-masing selamat, siapa yang ada di dalam Masjidil Haram selamat, siapa yang ada di luar Masjidil Haram, di gunung-gunung, rumah-rumahnya, hartanya, tanahnya selamat, siapa ada di rumah Abu Sufyan selamat. Ini sejarah. Setelah itu baru Abu Sufyan masuk Islam. Sejarah ni para jemaah sekalian. Berarti apa? Nabi menunjukkan Nabi tak mau permusuhan, Nabi tak mau pergaduhan, pembunuhan, tak mau. Nabi mau semua baik. Tapi Nabi dah kasih tahu kita akan jadi perpecahan. Tapi bila jadi perpecahan, ada jalan keluarnya. Awal-awal sekali sebelum terjadi perpecahan, Nabi suruh kita memperbaiki diri kita. Apa dia? Tadi saya baca hadis dia. Nabi suruh apa? Nabi suruh kita bertakwa pada Allah Ta'ala. Apa maksud takwa? Jangan lari dari Allah Ta'ala. Apa saja yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala, yang telah ditetapkan oleh Allah Ta'ala, jangan kita ingkari, laksanakan. Apa maksud takwa? Melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah Ta'ala dan tinggalkan segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan Nabi jelas apa? Taat kepada orang yang memerintah kamu, walaupun dia hamba saya, seperti tadi saya jelaskan. Nabi tak suruh kita memberontak pun, walaupun ada lagi ulama-ulama jelaskan, kalaupun pemerintahan itu adalah suatu pemerintahan yang jahat, yang tak boleh kita beribadah, perlu untuk kita jumpa dia, cakap sama dia, ini pendirian kita orang Islam, kita ada hukum gini dan kita tak mau masalah, ya, dan kita hormati pemerintahan awak, kita sokong, tapi kita orang Islam, kita kena buat gini sebab ini ada undang-undang kita. Tengok para jemaah sekalian, bila Abraha serang kota Mekah, ya, Abraha serang kota Mekah,
Sayyidina Abdul Muttalib, datuk Nabi SAW, Presiden Kota Mekah, dia serang tak Abraha? Dia tak serang Abraha. Dia bilang apa? Aku tak khawatirkan kau dengan tentera bergajah kau, tapi yang aku khawatirkan adalah tuan yang menjaga Kaabah, katanya. Bila Sayyidina Abdul Muttalib pergi jumpa Abraha, Sayyidina Abdul Muttalib apa? Bawa hadiah, bawa kambing, bawa unta, kasih Abraha. Sampai Abraha bilang apa? Seolah-olahnya kau datang ni kasih aku, bukan kau nak perang, tapi seperti kau menghormati aku. Apa kata Sayyidina Abdul Muttalib? Memang sudah begitu cara kita. Kita tak suka gaduh, kita tak suka perang. Jadi batalkanlah niat kau untuk merobohkan Kaabah, sebab ada yang menjaga Kaabah. Aku khawatir yang menjaga Kaabah tu akan musnahkan kau. Maka betul turun, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, tentera bergajah. Ya, surah Al-Fil sah. Maka begitulah dia ajaran Nabi SAW. Dan di samping itu juga Nabi SAW memperjelaskan apa? Addu alayya bin nawakhid, kata Nabi SAW. Addu alaiha bin nawakhid. Apa maksud addu alaiha bin nawakhid? Gigitlah ia dengan gigi geraham kamu. Ya, gigitlah ia dengan gigi geraham kamu. Apa maksud gigitlah ia dengan gigi geraham kamu? Maksudnya berpegang teguhlah dengannya dan jangan lepaskan. Tu dia. Berpegang teguh tu apa? Ya, ajaran Nabi SAW. Wasiat Nabi taat kepada Allah Ta'ala, tunduk patuh kepada pemerintah, pegang ajaran Nabi, ikut jejak langkah para sahabat-sahabat Nabi. Kalau sahabat tak ada turun kepada siapa? Turun kepada para tabi'in. Tabi'in dah tak ada turun kepada siapa? Turun kepada para sahabat dah tak ada turun kepada para tabi'in. Tabi'in dah tak ada turun kepada siapa? Turun kepada tabi'in. Sebab itu di zaman tabi'in dan tabi'in inilah tercetusnya apa? Tercetusnya ulama-ulama yang menulis dan mengkarang dan mencatat hukum-hukum Islam. Maka mereka apa? Mereka telah pun menetapkan suatu ketetapan yang bahawasanya umat Islam ni dia cara dia berpegang teguh. Dah kalaupun ada percanggahan, ada masalah bab furuk, bab cabang, yang ini bilang batal, yang ini bilang tak batal, ini jangan masuk campur. Supaya apa? Umat Islam tak bingung, ikut yang asal. Pop, selesai, habis cerita. Sebab itulah tercetusnya apa? Terjadinya 4 mazhab. Begitu juga dengan ilmu tauhid, terjadinya 2 ulama yang besar ni, iaitu Imam Asy'ariyah dan Imam Maturidiyah. Hakata. Ya. Ada orang tak nak ikut. Ada orang malah mempunyai pendapat dia sendiri. Okey, awak ada pendapat awak sendiri, ya khair, no problem. Tapi jangan kecohkan pendapat orang. Jangan awak paksa orang untuk ikut pendapat awak. Kalau awak paksa orang ikut untuk pendapat awak, awak sudah membuat satu kekecohan dan awak sudah membuat satu kezaliman. Maka ini hadis yang pertama para jemaah sekalian. Sebenarnya di dalam kitab kita ni ada lebih kurang 9 hadis ni. Saya baru dapat baca satu hadis ni. Dah pukul 8.30 para jemaah sekalian. Tengok. Ya, ini yang diajarkan oleh baginda Nabi SAW. Dan hadis yang kedua pula para jemaah yang dirahmati Allah, ya, Nabi SAW bersabda juga, ya, yang diriwayatkan oleh Imam Tirmizi rahimallahu taala dalam kitab sahihnya, memperjelaskan apa? Wa innahu sayakunu fi ummati 30 kadzabuna kulluhum yaz'amu annahu nabi wa ana khatamul nabiyyin la nabiyya ba'di, katanya. Ya, artinya akan ada di lingkungan umat aku, kata Nabi SAW. Di lingkungan umat aku berarti apa? Dalam puak orang Islam itu sendiri ada 30 kadzabun, 30 orang yang pembohong, yang mendakwa, kulluhum, yang mendakwa bahawa ia adalah Nabi.
Ada 30 puak di sini dijelaskan, ya. Thalathuna kadzabun. Ada ulama jelaskan 30 orang, ada ulama jelaskan 30 puak, ada ulama jelaskan 30 kaum, ada ulama jelaskan 30 kumpulan, 30 grup. Yang masing-masing grup mengaku dirinya apa? Dalam grup tu, akulah Nabi. Sedangkan yang sebenarnya, iaitu Nabi yang sebenar-benar Nabi adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan menjelaskan apa? Khatamun nabiyyin la nabiyya ba'di. Akulah penutup segala Nabi dan tidak ada Nabi lagi selepas aku. Tadi hadis pertama, Nabi tak sebut golongan tau. Nabi tak sebut berapa banyak puak tau. Tapi Nabi sebut perselisihan yang banyak. Hadis yang kedua, Nabi sebut 30. Ini pun ulama pun bahas juga. 30 apa tu? Apa 30 orang? 30 grup? Ya. Okey, kalau grup, berapa banyak satu grup? Ni dia. Ataupun 30 fahaman? Ataupun 30 ajaran? Hadis yang ketiga pula diperjelaskan. Okey, saya cut short para jemaah sekalian, ya. Tadi hadis yang pertama saya dah kupas sekupas-kupas dia panjang lebar, ya. Ya. Hadis yang ketiga para jemaah sekalian diperjelaskan apa? Nabi SAW bersabda, "Sayakhruju qaumun fi akhir zaman ahdathul asnan sufahaul ahlam yaquluna min qawli khairil bariyah la yujawizu imanuhum hanajirahum yamruquna minad din kama yamruqus sahmu minar ramiyati fa aynama laqitumuhum faqtuluhum." Akan keluar, kata Nabi, suatu kaum di akhir zaman, ahdathul asnan, ya, sufaha'u ahlam, suatu kaum orang-orang muda yang bodoh fikirannya. Mereka banyak mengucapkan perkataan khairil bariyah. Apa khairil bariyah? Iaitu firman Allah Subhanahu wa taala yang dibawa oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Seolah-olah apa? Kan Nabi kan menerima wahyu. Jadi bila Nabi menerima wahyu, Nabi selalu keluarkan Nabi selalu bacakan wahyu tersebut, iaitu Al-Quran. Maka ada kelompok ni, ya, mereka pun konon dia macam Nabi lah. Sikit-sikit cakap, ini perintah Allah Ta'ala, keluar cakap Al-Quran, gini begitu. Kata Nabi apa? La yujawizu imanuhum hanajirahum. Iman mereka tidak melampaui kerongkongan mereka. Apa maksud iman mereka tidak melampaui kerongkongan mereka? Maksudnya apa? Mereka tu cuma cakap di mulut saja, tapi sebenarnya dia tak buat. Sebenarnya dia tak faham. Lebih tepat lagi, sebenarnya dia tak amalkan apa yang dijelaskan oleh Allah Ta'ala. Tak beriman pun. Tak beriman pun. Yamruquna minad din kama yamruqus sahmu minar ramiyah, katanya. Mereka keluar dari agama sebagai meluncurkan anak panah dari busurnya. Ya. Keluar dia, mereka keluar tu ibarat apa? Keluar mereka tu macam mana? Wah, nampak seorang yang Masya Allah, ya, nampak seperti orang alim, ya, dan cerdasnya mereka tu, hebatnya mereka tu, cantiknya cara mereka itu, ucapannya wah, ya, tapi setakat di mulut saja. Fa aynama laqitumuhum faqtuluhum. Kalau orang-orang ini berjumpa dengan kamu, ya, faqtuluhum, lawanlah mereka, kata Nabi SAW. Maksud kalau kita jumpa orang-orang seperti ini, lawanlah mereka. Maksud lawan mereka tu bagaimana para jemaah sekalian? Satu, jangan ikut mereka. Nombor dua, pertahankan pendirian kita seperti mana yang diamalkan oleh para alim ulama, diamalkan oleh para tabi'in, diamalkan oleh para sahabat-sahabat, diamalkan oleh Nabi SAW sendiri.
Betul tak betul para jemaah sekalian? Nabi mempertahankan. Contoh, memang mereka datang jumpa Nabi SAW di kota Mekah. Mereka jelaskan apa? Wahai Muhammad, kita ni pun faham tentang agama, ya, dan kita pun tak nak gaduh-gaduh, kita tak nak kecoh-kecoh duduk dekat Mekah. Ginilah Muhammad, engkau nak jadi ketua, okey, kita semua sepakat kita pilih kau jadi ketua kita. Apa lagi kau nak? Kau nak harta? Kita bagi semua harta kau. Kau nak apa? Perempuan lawa-lawa, cantik-cantik, kita bagi. Tapi ginilah, kita buat sepakat. Sepakat macam mana? Okey, hari ni kita ikut cara engkau, besok engkau pula ikut cara kita. Maka turun ayat Al-Quran, Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidum ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Ini tepat ayat ni para jemaah sekalian. Tepat bukan hanya pada orang-orang kafir, tapi juga pada orang-orang yang kononnya aku pandai dari segi ilmu agama, hebat aku, tapi tak amalkan. Malahan menyesatkan orang lagi ada, memesongkan orang lagi ada. Tak apalah, kita kerjasama, ya, kita kan baik, okay? I help you, you help me, okay. Tapi tiba masanya terjadi tak terjadi para jemaah sekalian? Sekarang berapa tahun hijrah? 1442 hijrah. Terjadi tak terjadi? La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Pandai mereka sebut Al-Quran, tapi tak sembahyang, tapi tak puasa, tak jalankan tuntutan agama. Ya, lebih tepat lagi diperjelaskan apa? Mereka memutuskan hal ehwal agama itu, ya, hal ehwal agama itu dengan apa? Dengan mereka tak faham apa yang dimaksudkan oleh Al-Quran, apa yang dimaksudkan oleh hadis Nabi SAW. Bahkan ada kalam-kalam ulama pun mereka tak faham. Mereka anggap diri mereka, oh, saya pun sama level dengan mereka. Kan ada kalau orang-orang berfahaman demikian. Ini tak boleh para jemaah sekalian. Oh, Imam Syafi'i bukannya betul pun. Kenapa Imam Syafi'i bukannya betul? Dia kan manusia. Jadi manusia yang mungkin dia buat salah. Ada lagi parah lagi, bagaimana jelaskan? Ya, memang kan dekat dalam Al-Quran kan Allah Ta'ala sebut, Allah Ta'ala datangkan satu utusan yang mana utusan tersebut adalah dari golongan kamu. Apa ayat Quran dia? Laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Itulah ayat tu. Telah datang, adapun telah datang kepada kamu seorang utusan dari golongan kamu. Seorang utusan iaitu Nabi Muhammad SAW dari golongan kamu. Ya, Nabi Muhammad tu manusia. Jadi ada juga jalan. Jadi Nabi pun manusia. Mungkin Nabi ada buat salah, dia bilang. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada fahaman seperti ini. Ini parah fahaman lah. Sebab itu kita kena pegang teguh dengan ajaran Nabi SAW, ajaran Khulafaur Rashidin. Ikut bagaimana keterangan para alim ulama. Tak tahu, rujuk pada ulama. Tak faham, buka kitab. Dah buka kitab tak faham, datangi ulama, tanya ni macam mana maksudnya. Jangan kita fahamkan dengan akal kita sendiri. Tak boleh. Para jemaah sekalian, hakadha. Ya, baik, kita ada lagi hadis yang keempat pula, ya, diperjelaskan apa? Sinfani min ummati laisa lahuma fil Islam nasibun al-marji'atu wal qadariyah.
ada dua firqah dari umatku. Ini dua pula kata Nabi. Yang pada hakikatnya mereka tidak sangkut paut dengan Islam. Ada dua macam, dua-dua tak ada sangkut paut dengan Islam. Satu kaum Murjiah, lagi satu kaum Qadariyah. Hadis daripada riwayat Imam Tirmizi dalam kitab Sahih Imam Tirmizi. Ya, kaum Murjiah dan Qadariyah tidak ada hubungannya dengan agama Islam, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa tu Qadariyah, Ustaz? Apa tu Murjiah, Ustaz? Okey. Apa tu Qadariyah? Apa tu Murjiah? Okey, baik. InsyaAllah nanti minggu depan kita sambung para jemaah sekalian, ya. Kita berhenti sampai di sinilah. Ini part 2 para jemaah sekalian. Nanti minggu depan part 3 pula para jemaah yang dirahmati Allah, kerana waktu isyak pun dah masuk dah menunjukkan jam 8.40, hampir ke jam 8.45. Jadi kita tutuplah pengajian kita pada hari ini, dan insya-Allah kita akan sambung pada minggu hadapan pula, insya-Allah pada hari Rabu juga, insya-Allah para jemaah sekalian, ya. InsyaAllah. Dan sebelum kita tutup ni, saya minta maaf lah para jemaah sekalian, ya, kalaulah ada penyampaian saya yang salah silap ke, terguris perasaan ke apa ke, minta maaf lah banyak-banyak, ya. Kita ni belajar ilmu tauhid, tapi tak ada niat lah untuk saya nak sindir sana sindir sini, tidak. Apa yang ada dekat dalam kitab, apa yang dijelaskan oleh para alim ulama, itulah yang kita kongsi bersama, ya. Minta maaf banyak-banyak para jemaah sekalian. Terima kasih atas perhatian para jemaah sekalian. Mudah-mudahan kita apa sahaja ilmu yang kita telah pelajari, mudah-mudahan diberikan apa? Diberikan kefahaman, diberikan ilmu, fahaman yang betul, yang manfaat, yang dapat kita amalkan bersama, insya-Allah. Amin. Allahumma amin. Mari sama-sama kita baca doa penutup. Bismillahirrahmanirrahim. ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل الكتر أنثى وذكر ربي وفقنا وفقهم لما ترتدي قولا وفعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلت وأخل أتقياء لما نحظى بخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأقر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أقرب من ستر وصلاة الله تغشى مصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى صحب مصابيه الغرار اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فانتب علينا توبة تغسل لكل عوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وعن كل ذي محبة أو جيرة أو صعبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول بالمصطفى الرسول نعظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه أدى الحب وآله وصحبه عداد تشي الصحب والحمد للإله في البدء والتناهي
Sekian para jemaah sekalian, terima kasih atas permohonan, terima kasih atas kehadirannya. Wabillahi taufiq wal hidayah, wabirridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.